Okay, so Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, baik. So, hari ini apa yang saya nak buat, bukan saya nak share tentang teknik tapi lebih kepada saya nak share ataupun saya nak review counter. Okay, so jangan risau. Saya akan review beberapa counter yang saya pilih dan insyaAllah mungkin tak banyak counter. Okay, mungkin dalam satu ataupun maksimum tiga counter yang saya akan review dalam satu video. Alright. So, kita fokus kepada counter-counter yang telah pun keluar dia punya quarter report. Yang mana pada malam ni saya nak review counter K-Power. Yang mana K-Power ni dia telah pun keluar dia punya quarter report dia. Okay, kat sini. Dan dia punya quarter report dia meningkat lah. Okay, dia punya dia punya NTA pun meningkat, dia punya EPS pun meningkat daripada previous quarter. Okay, baik. So jom kita tengok chart untuk K-Power. Okay, so kalau anda lihat chart K-Power kat sini, okay, kita nampak sebenarnya kalau ikutkan dia memang dah agak lemah lah. Okay, sebab apa dia agak lemah? Sebab yang pertama dia doji dan close di bawah EMA 6. Okay, yang mana EMA 6 tu pun sendiri dah bengkok ke bawah menunjukkan dia dalam keadaan yang lemah. Tetapi disebabkan QR dia bagus, so esok kita tengok dia nak open dekat mana. Okay, so kalau dia open atas daripada 1.6 ni, lebih kurang 1.91, dia open harga atas 1.91, so kita boleh mula cari entry dekat area situ. Okay, ataupun anda nak gunakan teknik yang saya ajar. Okay, biar dia, kalau gap up esok lah, kalau gap up. Okay, biar dia gap up dahulu, kemudian kita entry bila dia dah breakout opening price. Okay, so macam biasa K-Power ni dia punya game memang laju dan dia pun ada apa track record FA yang bagus. Jadi senang cerita, kalau anda nak entry esok, anda hold je sampai dia jadi sampai dia touch balik jarum yang ni. Okay, tengok eh. Okay, sampai dia touch balik jarum yang sebelumnya, iaitu dekat 2.1 ni. Ataupun dia akan pergi ke upper BB lah, senang. Upper BB kat sini kan. Okay, so dia akan touch balik ke 2.1. Ataupun kita kat sini. Kita boleh target balik jarum yang sebelumnya. Okay. So itu untuk counter K-Power lah. Siapa-siapa rasa nak beli esok, boleh tengok dia punya opening kat mana dan sebagainya. Okay, baik. Okay, so seterusnya counter apa lagi eh? Okay, tengok FIHB. Okay, counter FIHB ni dia dah keluar quarter report ke belum? Belum lagi, belum lagi. Okay, tapi tak apa, kita tengok je. Okay. Okay, baik. So, FIHB ni kalau kita nampak dia dalam fasa yang mana dia dalam keadaan yang kita nak kata dia sideways lah. Okay, maksudnya pergerakan harga dia, dia punya range pergerakan tu tak berapa nak jauh. Okay, kita boleh kata dia sideways. Tetapi okay, anda boleh mula tengok counter ni. Okay, sebab apa? Sebab okay, yang pertama sekali okay, dalam istilah PVA, saya tak ajar PVA tapi saya share sejarah indirect dekat sini. Dalam istilah PVA, dia dipanggil sebagai volume kering. Okay, kalau anda lihat volume kat bawah ni dah semakin kering, volume penjualan pun dah berakhir. Dan kita tengok 2-3 hari lepas dia ada volume pembelian yang agak tinggi juga. Okay, so counter ni anda boleh watchlist, masuk dalam watchlist anda. Tetapi biar dia keluar QR dulu. Okay, biar dia keluar QR dulu.
Okay, takut-takut kalau anda masuk sebelum QR, dia gap ada gap down habis. Okay. Okay, so mana kita nak entry untuk counter FIHB ni? Okay, yang pertama sekali yang pertama sekali kalau saya, okay, kalau saya, saya akan set alert apabila dia breakout middle band. Okay, middle band dekat sekitar 0.390. Okay, kat sini. Okay, yang warna warna apa? Warna coklat sikit tu. Middle band. Ataupun bila SMA 50 dan SMA 200 dia bercium kat sini. Okay, so SMA 50 ni warna biru, SMA 200 ni warna ungu. So dekat sini saya akan biar dia bercium dulu, barulah saya buat entry. Okay, counter ni sama, counter FIHB ni sama macam apa? Counter FIHB ni sama macam Notion, tak silap saya. Okay, Notion pun dia dah bercium dia punya SMA 50 dan juga SMA 200. Kita tengok Notion. Yeah, tu dia. So anda nampak eh kat sini, Notion hampir-hampir nak bercium. Dan dan kalau kita lihat momentum ataupun volume hari ni telah pun apa yang cakap, breakout lah. Okay, dia telah breakout volume pada hari sebelumnya. So Notion ni memang bagus. Saya dah entry pada harga hari tu berapa lah, tapi saya dah jual pada harga 73 sen tak silap. Okay, pada harga 73 sen dekat area middle band ni lah, kat sini. Dan saya jual hari ni pagi tadi 82 sen. Okay, saya jual 82 sen. Okay, so kalau ikutkan Notion ni memang kuat lagi lah untuk naik. Okay, sebab apa? Sebab yang pertama, sebab volume hari ni telah pun breakout volume hari sebelumnya. Dan juga ini SMA 50 dah pun cross ataupun bercium dengan SMA 200, yang mana insyaAllah benda yang sama juga akan jadi kepada counter FIHB. So counter FIHB tu anda boleh letak dalam watchlist. Ada dua entry anda boleh buat. Yang pertama kalau dia close ataupun dia steady atas middle band. Dan yang kedua anda boleh masuk bila SMA 50 dah pun cross SMA 200. Okay, so counter apa lagi biasa? Cuba saya tengok sekejap. Mana lagi eh? Okay, widat. Widat macam biasalah. Saya dah bagi lama widat ni. So siapa yang dah masuk awal tu pandai-pandai lah korang tengok apa TP kan. Saya rasa saya bagi widat ni waktu dia 30 sen. Waktu dia 30 sen. Okay, kat sini kat mas waktu betul dia cross M6 ni. Kat sini. Kat sini eh. Kat 30 sen. Memang betul-betul dia cross M6 ni. Okay, so kalau yang dah masuk lama tu korang pandai-pandai lah TP. Saya pun ada lagi dalam widat eh. Saya ada dalam widat. Esok mungkin saya nak jual lah, sebab dia punya rasanya dia punya QR pun belum lagi. Belum lagi dia punya quarter report. So bahayalah saya nak simpan kan. Dah ada profit kita jual je. Okay, so siapa yang ada dalam tu boleh lah cari. Okay, VC ni pun tak menarik. Quarter report dia memang hancur sikit. Tapi kalau nak tengok dia punya chart dia nampak okey. Okay, chart dia nampak okey. Mungkin boleh target ni lah. Target siapa yang nak hold tu boleh target SMA 200 ni dekat 12 sen. Okay, 12 sen and support sekarang dekat 0.07 lah. 0.07 ataupun 0.075. Okay, tu untuk VC. Pansa pun saya dah bagi lama juga. Tengok pansa ni. Saya bagi daripada harga berapa itu eh. Tak ingat lah. Tapi dah lama juga saya bagi. So pansa ni pun siapa yang dah ada dalam tu pandai-pandai lah TP kan. Nampak je volume jual besar-besar tu TP je. Sebab kita dah masuk awal. Tak payah takut rugi apa semua. Okay.
So FP group ni macam biasa, swing masih on. Okay, sebab dia masih lagi kukuh atas MA6. Dan dia juga apa, dia punya middle band pun masih lagi mendongak ke atas. So jangan risau. Counter apa lagi yang biasa? Okay, baik. So saya rasa itu saja kot review counter untuk malam ni. Dan saya rasa kalau anda fokus pada counter yang saya cakap tadi pun, insyaAllah lah boleh buat profit. Dan korang boleh study sendirilah counter-counter yang korang rasa boleh buat profit, yang dah lepas QR tu boleh study balik. Okay, yang belum QR tu janganlah berani-berani masuk. Okay, kalau dia gap down, naya kita. Okay. So saya rasa itu saja. Jadi insyaAllah saya akan buat review counter lagi, mungkin pada minggu depan. So saya harap anda semua dapat manfaat daripada video ni. Dan pastikan yang baru masuk, tolong tengok video daripada awal sampailah habis. Okay, dan insyaAllah banyak lagi sebenarnya video yang saya nak share kepada anda. Terlampau banyak video, seriously terlampau banyak. Okay, sebab apa saya tak boleh bagi dalam dia bagi dalam sekedebuk tu kan, sebab saya nak anda tuntun betul-betul dan anda faham satu persatu. Okay, sebab kalau saya bagi semua video sekaligus, saya yakin dan percaya ramai daripada kita yang tak akan tengok pun video tu sampai habis. Okay, so kalau saya bagi satu-satu-satu, nak tak nak korang terpaksa tengok lah. Sebab kalau korang bertangguh nanti, dia akan jadi banyak dan mungkin korang akan jadi malas nak tengok video. Okay, so saya rasa itu sahaja. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.